Bas bersama dengan saya, Nita Gang. What's up? Hujung minggu nak sampai dah. Tapi sebelum tu Nita nak share sikit cerita-cerita hangat kan? Ha, kita hari ini nak sembang sikit tentang pelakon Fatah Amin. Sebelum dia jadi seorang suami dan ayah, kita tahu dia selalu ambil watak-watak yang macam romantik lah. Hero-hero macam tu. Tapi sekarang ni berani lagi ke nak ambil watak-watak macam tu? Saya cuma perlukan waktu. Kita dah berapa kali tersempak kan? Saya cuba untuk menjaga batas pada masa yang sama mengikut kehendak skrip dan juga perwatakan. Saya akan cuba sehabis baiklah untuk mengikut. Bukanlah orang cakap sebelum ni Fatah bawa watak romantik. Even sekarang pun dalam perkahwinan pun ada lagi bawa watak-watak Amin yang dapat tawaran untuk watak-watak romantik. Tapi sebagai seorang suami, sekarang ni saya faham kena jaga batas tu. Kalau dalam berlakon watak aksi kan, apa watak idaman Fatah Amin? Saya ada lagi filem aksi yang belum keluar lagi. Mungkin orang tak tengok lagi. Saya always looking forward filem-filem aksi sebab saya memang daripada kecil ni saya suka sangat tengok-tengok filem aksi. Dan bila dah jadi pelakon ni, dapat satu watak filem aksi, memang saya very excited. Kalau lah Malaysia ada filem superhero kan, macam Avengers tu semua kan. Tapi ya, mungkin insyaAllah tak tahu lagi bila kan. Itu antara watak idaman saya. Bakat lakonan you mendapat pengiktirafan lah bila you menang anugerah baru-baru ni di Singapura. Apa yang Fatah boleh katakan? Saya anggap itu rezeki. Saya nak ucapkan terima kasih juga kepada seluruh tim produksi sebab mereka yang membantu saya untuk membawa watak Ariel ni, pengarah. Saya rasa itu sebenarnya bukannya saya terhenti di situ. Pengiktirafan tu sebenarnya membakar semangat saya lagi untuk berlakon lebih banyak lagi watak-watak yang mencabar. InsyaAllah kalau boleh bawa watak tu atau filem tu sampai ke luar negara, diperlihat lagi oleh orang-orang di luar negara, so saya rasa insyaAllah itu yang saya harapkan, saya doakan lah. That is all we have for this week, gang. Jangan lupa next week, Monday to Friday, 9 PM, Nita masih di sini akan bagi tahu cerita yang hangat dekat Malaysia, okay? Tapi sebelum tu, selamat berhujung minggu, selamat berhari raya, and of course guys, kena patuh kepada SOP and ingat jaga diri and jaga orang sekeliling, okay? I'll see you guys next week. Bye!